Pergi ke kita tengok race motor tu kadang ada fighting sampai macam nak gaduh, tapi saya jenis yang tak ada macam tu. Berapa lama awak letak untuk diri awak, benchmark untuk diri awak untuk awak betul serasi dengan genre ni? Macam kita tahu lah MotoGP ni banyak elektronik kena belajar. Jadi berapa lama awak letak benchmark untuk diri awak untuk serasi dengan genre MotoGP? Bagi saya akan cuba serasi secepat mungkin dalam test kata yang akan datang ni. Sebab bila di race GP saya perlu ready 100% untuk jalankan tugas saya sebagai rider. Dan walaupun first race ni penampilan sulung di MotoGP bagi saya, tapi saya perlu ready awal. So saya cuba belajar secepat mungkin dalam waktu test tu. Dan tim ada explain kat saya akan buat long run untuk race simulation dengan MotoGP ride supaya saya faham karakter motor tu macam mana nanti bila tayar dah habis, dah nak habis ataupun lap yang dekat nak habis. Macam contoh yang nak 25 lap, mungkin dalam beberapa belas lap tu saya boleh belajar untuk kawal motor tu. Saya ada soalan kepada Dr. Hafizh. Apakah peranan SIC selepas ini dalam jangka masa panjang? Bagi saya, kita punya mission ataupun mission untuk meletakkan rider ke MotoGP, kita depankan 1 tahun. Kita dapat menjimat kita punya budget yang kita nak buat tahun depan sebenarnya. Bagi saya, Hafizh ke MotoGP adalah sebagai satu contoh kepada budak-budak muda di luar sana. Jika seseorang pelumba itu bekerja keras, disiplin, buat sacrifice yang betul, fokus, mereka juga boleh pergi ke MotoGP, insyaAllah. Sebab kita punya bakat pelumba itu memang ada. Mungkin tak ada peluang ataupun platform untuk pergi jauh. Dan juga mereka kena ada satu motivasi yang betul. Jika mereka nak pergi berlumba di MotoGP, motivasi ni adalah untuk berlumba di MotoGP, bukan benda lain. Jadi ini satu contoh yang budak-budak muda kita boleh lihat kepada Hafizh dan juga kepada Adam Nordin dan Gempami. Dalam program kita ni, of course, as long as kita ada MotoGP di Malaysia, insyaAllah kita akan ensure that yang kita ada pelumba di setiap kategori sekarang kepada tahun ini. Betul, dari segi penajaan atau penjenamaan SIC dengan tim, ada apa-apa arrangement? Okey, situasi dengan Hafizh dengan Tech 3 agak berlainan, sebab seminggu sebelum ataupun seminggu lebih sebelum winter test disebab, Jonas Fogel tarik diri sebab kesihatan. Jadi tim dah set semua dari segi sponsorship dan sebagainya. Jadi kita tak ada ruang untuk masuk, which is okay. Sebab macam saya cakap tadi, ia menjimatkan kita. Jadi kita tanggungan benda-benda peribadi untuk Hafizh sahaja. Dan dia diberikan peluang untuk personal sponsorship itu memang ada. Jadi untuk lagi besar dari segi branding kita tak dapat tahun ini, insyaAllah kemungkinan tahun depan ada peluang. Kesediaan SIC dengan penyertaan Hafizh dalam MotoGP tahun ini mungkin rekod breaking attendance lagi. So apa kesediaan SIC kan? Okay, kita sekarang bila adanya Hafizh di MotoGP, kita sasarkan lebih daripada 100,000 penonton yang akan berdiri sebab pada race day yang apa yang dilakukan pada pagi ini, setakat ini kita 200% lebih daripada tahun lepas. Jadi memang saya percaya yang tiket akan laris di luar,
dan mungkin 2-3 bulan sebelum event ni akan habis dijual. Jadi bagi saya ini satu benda yang betul-betul positif yang kita nak, dan kita akan duduk dengan tim saya, kita akan prepare ourselves for more than 100,000 masa ni. Terima kasih saya dulu soalan. Boleh dapat tolong komenkan tak mengenai isu chip plug tentang yang Encik dia ada war-warkan tu, dan juga satu lagi, ramai yang tumbang-tumbangkan pasal private test dekat Sepang lah. Okay, ada ke private test tu aktif dekat Sepang? Ada betul dikatakan? Okay, nombor satu, ini bagi saya cetak rompak ni something yang kita kena kawal, dan the only way for us to kawal ialah semua peminat yang tahu jangan beli benda cetak rompak. Itu saja yang kita boleh cakap. Pasal ia bukan membantu Hafizh Syahrin, ia membantu pihak yang fikirkan kepentingan sendiri. Walaupun apa yang diletakkan pada Facebook untuk sokong Hafizh, sebenarnya tidak. Okay. It can get him into trouble with the team, sebab dia ada nombor dia, gunakan lambang-lambang logo yang tak official. Jadi dia akan mungkin dapat get him into trouble nanti, sebab ini bukan Moto2, bukan Moto3, di MotoGP team. Jadi ini yang saya agak marah sedikit, bukan sedikit, banyak sebenarnya, yang orang ambil kesempatan untuk menggunakan image aset Hafizh yang dia sendiri yang bekerja keras kepada dia muda dulu. It's not fair to take advantage of him. So kita appeal kepada semua peminat motorsport di sana supaya janganlah beli benda-benda yang illegal. Okay. Sooner or later, Hafizh sekarang pun dah ada dia punya merchandise sendiri, dan saya masih berbincang dengan tim untuk keluarkan merchandise macam ni untuk Hafizh. So tunggulah merchandise yang original nanti. Soalan yang nombor 2, sebenarnya Yamaha factory memang test di Sepang, tapi ia telah testing, bukan untuk Hafizh. Saya ada tanya jika ia boleh digunakan untuk Hafizh, tapi mereka tak boleh dari segi nombor dia boleh. Jadi yang test di Sepang sekarang ni ialah Yamaha factory testing. Setakat ni 1 tahun. Ada soalan lagi? Soalan terakhir maybe? Ada? Okay, so kita stop pada interview, tapi kita akan open for one-on-one. Siapa yang nak interview?